Dekat lagi rumah hantu. Kita nak pergi rumah hantu. Ya. Laluan kaunter tiket. Tepi, tepi, tepi. Jom. Jom masuk, masuk. Ya, nanti kak. Ni, cik mana? Okay. Boleh? Kita ambil gambar. Tak, tak hilang eh? Okay. Jom. Masuk, masuk. Ni, ni terus naik ni? Ha, cik akan terus ni observation deck. Okay. Nanti sampai table 3 ni, dekat sini dia body. Ha, body? Ha. Alright. Okay. Masih. Terima kasih. Terima kasih. Tengoklah lepasnya selamat. Apa ni? Tak ada dekat ni. Atas ayah. Okey. Go yo. Nampak? Pak. Ada mata itu. Tekan bawah. Lain-lain tak dengar. Hai, lucu. Nanti kita pergi. Hai. Tak boleh aku tu. Mimi, tak boleh aku. Sampai dah. Apa sih?
Bye-bye.